الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yang berhormat Tuk Mazlan Pantun Pengerusi Majlis Dia dah menjadi lebih popular sejak jadi Mazlan GST Sahabat saya Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi Presiden UMNO Yang berhormat Tuan Guru Tuan Ibrahim Timbalan Presiden PAS Yang berhormat mulia Teguh Rizali Hamzah Penasihat UMNO Masih aku adik Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu dan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang mengasih hadir Siusaha Agung UMNO dan PAS Yang Berhormat Datuk Hasni Pengerusi Perhubungan dan Datuk Seri Tajuddin, Ketua Penyelenggara Himpunan. Datuk Seri Said Ibrahim, Presiden KIMA dan rakan-rakan pimpinan UMNO PAS yang ada bersama-sama tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, malam ini saya berasa amat teruja bila saya melihat lautan manusia yang berhimpun di kampung sawah ini. Satu himpunan yang luar biasa. Satu perhimpunan yang jauh lebih besar daripada malam tadi. Berapa malam tadi? Kalau daripada segi himpunan, siapa menang? Menang BN dengan menang dengan PAS. Kita menang malam ini tidak? 16 hari bulan boleh menang tidak? Alhamdulillah. Mengapa tuan-tuan kita perlu menang pada 16 November ini? Saya boleh bagi banyak sebab. Antaranya kerajaan hari ini kerajaan yang menang atas fitnah yang zalim. Kerajaan hari ini menang atas pembohongan. Dan kerajaan hari ini kalau dinilai pencapaiannya 18 bulan sudah gagal memenuhi harapan rakyat. Betul tuan-tuan? Itu dah cukup tiga tu dah. Zalim, tipu dan gagal. Kenapa? Hancing. Tadi saya tengok video, ada perempuan luar bandar kata dapat kalau pakai tiga banyak botol syampu pun tak hilang bau kencing dia kata. Marahnya dia kata. Dia marah sebab apa? Sebab calon arwah Karmahim. Dia kata orang kampung kalau ada 10 ekar harga sawit hari ini RM270 setan boleh dapat 1000. Kalau perlu tanam sayur 1000 dah cukup hidup. Saya tengok video tu orang kampung kata bahlul dia. Ada kata bangang.
Dia tak sebut bangai-bingai lagi. Tapi bangang tu dah kira teruk lah tu. Bahalul tu bahasa P. Ramli. Dia kata cubalah dia hidup 1,000. Dapat 1,000 boleh tak dihidup? Tidak. Saya nak tanya tuan-tuan, kita puas hati dengan 1,000 sebulan ke tidak? Tidak. Sebab itulah tuan-tuan, malam ini saya nak sebut bahawa keadaan di Malaysia hari ini dalam masa 18 bulan ini lebih teruk daripada zaman Barisan Nasional. Betul? Sebab itulah kita rindu zaman Barisan Nasional. Kita rindu sebab apa? Bila kita kata mereka ini tak buat apa-apa, mereka kata, eh, hari ini kahwin, besok tak boleh dapat anak. Dalam 18 bulan, tuan-tuan dah 2 kali mengandung. Mana anak dia? Saya nak beritahu tuan-tuan bahawa kalau kalah pilihan raya itu adat. Menang kalah pertandingan itu adat. Tapi sakit hati ni yang saya rasa geram ni, kerana dia buat pembohongan dan penipuan. Betul? Sebab dalam sistem parlimen demokrasi kita, kalau orang tipu bohong, kena tunggu 5 tahun pun nak buat sesuatu. Sebab itulah PRK. PRK Tanjung Piai ini biarlah kita jadikan satu referendum bahawa kerajaan hari ini ditolak oleh rakyat. Kerajaan satu penggal. Ada kata satu penggal terlalu lama. Separuh penggal cukup. Sebab tak ada nampak apa-apa. Saya sebut tentang harga sawit. Soal masyarakat luar bandar dekat di hati saya. Pekebun kecil dekat di hati saya. Peneroka-peneroka dekat di hati saya. Saya pun naik satu macam baru ini. Bila Menteri perusahaan utama dia, saya tegur sebab dia bagi botol sebotol sawit. Saya kata itu rasuah. Dia kata kenapa pula saya tuduh dia rasuah, seolah-olah saya mengendap dia pula. Teresa Kok kata saya mengendap dia. Perasaan dia tak ada selera, tuan-tuan. Saya tak tahu siapa ada selera. Saya tidak ada selera. Saya bukan mengendap dia. Sebab dia buat kenyataan-kenyataan yang pelik. Sesudu sawit sehari, lepas itu payung pokok getah, lepas itu lupakan sawit ganti dengan buluh, dan yang terakhir ini 200 pekebun kecil berhimpun menunggu dia 2 jam. Dalam ucapan dia kata gantilah sawit dengan nenas, dia kata. Nah, inilah sula. Saya nak beritahu tuan-tuan seperkara yang amat menyayat hati saya, sebab waktu saya pimpin kerajaan nak menaikkan harga sawit, saya buat hubungan yang baik dengan 2 pembeli besar minyak sawit di dunia, China dan India. India jadi pembeli yang paling besar, 9
45 juta tan, tuan-tuan. 9 juta tan yang diimport oleh India, 45 juta tan dari Malaysia, tuan-tuan. Saya berhubungan kerana apa? Sebab saya melihat muka masyarakat peneroka pekebun kecil. Kalau kita dapat pasaran yang lebih luas, yang untung siapa? Yang untung ialah pekebun-pekebun kecil dan masyarakat luar bandar. Hari ini sebab kenyataan yang menyinggung perasaan kerajaan India, India dah buat keputusan daripada 45 juta tuan-tuan, dia nak potong, potong, potong sampai kosong, dia kata. Dan hari ini bulan Oktober, import India sawit dari Malaysia dah jatuh 60%, tuan-tuan. 60%. Mantuman bulan ke bulan dah jatuh 60%. Sebab apa? Sebab dasar luar kita tak kena, tuan-tuan. Sebab itulah, kalau kita nak majukan rakyat, nak mensejahterakan rakyat, kita kena letakkan kepentingan rakyat sebagai kepentingan yang diutamakan. Tahu? Tahu. Masa nak jatuhkan kerajaan BN, jumpa dengan duta-duta EU. Suruh EU buat sesuatu. Dia sekat minyak sawit dari Malaysia. Dah hilanglah pasaran kita di EU. Dia menyinggung perasaan orang Cina. Dan ini ada kaitan dengan keadaan kita di negeri Johor ini. Saya nak beritahu tuan-tuan bahawa ikut kita nak jadikan sebagai the new betul? Projek apa? Projek high speed rail ke Singapura, sejam setengah Muar, Batu Pahat, Johor Bahru. Tempiasnya tentulah Pontian ni takkan dapat. High speed rail ni satu projek yang memang Singapura dah setuju. Kita nak buat apa lagi? Kita nak buat 6 lorong laluan air hitam ke Johor Bahru. Highway Lebuh Raya Plus kita nak jadikan sebagai 6 lorong, tambah 2 lorong lagi tanpa naikkan tol. Ini jaminan saya kepada rakyat negeri Johor. RTS Forest City kita nak majukan, 50,000 pekerja, tentulah menguntungkan, termasuk juga orang Tanjung Piai dan Pontian. Ini gambaran kita untuk Johor. Kita tak main 2 juta sini, 3 juta sini. Mat Mazlan kata tadi berapa? 14 juta. Setakat 14 juta. Ini berbilion ringgit untuk jadikan Johor sebagai the new economic powerhouse untuk negara kita. Ini visi kita, tuan-tuan. Jadi saya bukan bohong. Ini saya cakap atas fakta, atas kebenaran, sudah ada dalam perancangan. Malah high speed rail dah tunggu nak di tender secara terbuka, nak dibuat international tender. Dan bayangkanlah kalau hari ini saya naik kereta ke Tanjung Piai, Johor Bahru dulu lebih kurang 3 jam. Kalau high speed rail, sejam suku saya dah sampai, tuan-tuan. Cuba bayangkan perubahan kepada negeri Johor ni. Kali ini saya tak lalu tol Simpang Renggam, tidak. Hari itu saya lalu tol Simpang Renggam. Saya dapat troll ahli parlimen Simpang Renggam sebab saya kena bayar tol. Saya nak claim daripada kaunter ahli parlimen Simpang Renggam.
Sampai hari ini dia tak beritahu di mana counter claim. Tapi sebelum pilihan raya dia beri jaminan siapa kena bayar tol, lepas ini claim daripada ahli parlimen Simpang Tenggam. Tipu tuan-tuan. Tipu. Sebab itulah hari ini tuan-tuan, kita memang ada perancangan yang besar untuk negara kita. Kita nak Malaysia ni jadi sebagai sebuah apa? Sebuah negara maju. Saya dengar juga ucapan Tun Mahathir semalam. Walaupun saya seolah-olah mengaku dia terkejut tengok Pontian, dia kata. Pontian betapa maju, dia kata. Ada kilang banyak, ada hotel. Dulu Pontian, takkan dalam masa 18 bulan ada perubahan pada jasa kerajaan Barisan Nasional. Sebab itulah tuan-tuan, kita lihat bahawa yang kita mesti pentingkan ialah rakyat, dan ekonomi negara mesti kita majukan. Semalam saya dapat tahu ada satu lagi berita tak baik bagi Malaysia. Saya kena kongsi dengan pengundi-pengundi di Tanjung Piai ini. Berita ni tidak baik sebab Civil Aviation Authority Malaysia, ini badan penerbangan sivil Malaysia, telah diturunkan penarafannya dari kategori 1 ke kategori 2. Nampak ini kecil saya tuan-tuan, tapi implikasinya mungkin besar. Sebab sekarang ini daripada penarafan pertama jadi kedua, kita dah sama dengan Bangladesh, kita dah sama dengan Costa Rica. Implikasinya apa? Implikasinya mungkin juruterbang-juruterbang kita nak dapat pekerjaan dalam dengan airline lain mungkin tak dapat. Implikasinya kalau kita nak bangunkan industri aviation dan MRO di Malaysia mungkin tak ada orang nak melabur sebab kita dah jatuh kategori kedua. Apalagi implikasinya MAS menjadi anggota pada One World Alliance. 13 airline lain semua kategori 1, Malaysia kategori kedua. Mungkin MAS akan dikeluarkan daripada World Global apa nama One World Alliance ini. Ini satu tamparan pada Malaysia tuan-tuan. Kita tak pernah diletakkan dengan kategori Costa Rica, dengan kategori Bangladesh. Kita bercita-cita menjadi sebuah negara maju, hebat Malaysia nanti. Itu impian kita. Kita bukanlah daripada impian yang besar dah jatuh pada kategori 2, Bangladesh, Costa Rica. Saya bukan nak menghina negara lain, tapi itu bukanlah level kita tuan-tuan. Level kita jauh lebih tinggi daripada itu. Ini hasrat pimpinan Kerajaan Barisan Nasional selama ini. Baik, kita kalah pilihan raya, tapi tadbirlah negara kita dengan baik. Jangan lebih buruk daripada Barisan Nasional. Kita cari hasil negara untuk apa? Kita pandai cari hasil negara untuk bantu rakyat. Ini BRIM. Kita janji 2000 tuan-tuan. Tukar nama basah. Kena kencing. Berapa? 1000 saja. Bantuan petani, antara musim pesawah tak ada. Nelayan RM300 sebulan, banyak telah dipotong. Bantuan baja tak ada. Tanaman semula daripada geran tukar pada pinjaman. Lagi susah membebankan masyarakat luar bandar. Pegawai kerajaan tuan-tuan,
pegawai kerajaan sepatutnya dapat apa? Dapat kenaikan khas tahunan KGT 1, kenaikan gaji tahunan tambahan 2018 sekiranya BN berkuasa. Itu sudah dimansuhkan. Pegawai kerajaan ini aset pada negara kita, tuan-tuan. PH menganggap mereka sebagai satu beban pada negara. Kita sayang pada pentadbir-pentadbir pejabat awam. Kita sayang kepada tentera. LTAT punya dividen, Dato' Zahid pernah Menteri Pertahanan, 14.1% lebih tinggi. Hari ini 2% saja LTAT. Tabung haji, hibah berapa? 1.25%. Zaman kita ada sampai 8% pun ada. Ini kita. Kita jaga kebajikan rakyat, tuan-tuan. Saya yang rasa terkedu ni bila saya bayangkan betapa susahnya rakyat hari ini. Betul? Siapa kata rakyat hari ini lebih senang zaman PH daripada zaman Barisan Nasional? Mana lebih baik? Sebab itulah saya terasa sangat rakyat susah hari ini, tuan-tuan. Semakin hari semakin susah. Tahun depan naik lagi barang sebab minyak akan diapungkan. Satu lagi program yang bangang, iaitu subsidi, skim subsidi minyak. Diapungkan minyak, lepas itu tuan-tuan dapat balik. Kalau ada kereta 1,600 cc ke bawah, dapat balik RM1 sehari lepas 4 bulan. Tapi kena bayar dulu. Apa punya skim ni, tuan-tuan? Ini menipukan rakyat. Daripada janji harga minyak turun RM1.50, daripada skim subsidi yang tak masuk akal, yang menyusahkan rakyat, dan rakyat tak dapat apa-apa faedah daripada skim ini seperti mana yang diharapkan. Sebab itulah, tuan-tuan sekalian, kita sebagai sebuah kerajaan BN, tuan-tuan, Sri Wee Jack Singh, saya nak beritahu, kalau kita ada sikit-sikit keraguan tentang MCA, saya nak beritahu bahawa apa juga dalam kerajaan waktu kita pimpin, MCA adalah rakan yang sentiasa menyokong keputusan-keputusan yang kita buat. Termasuk bila saya perkenalkan pentadbiran berasaskan maqasid syariah, tuan-tuan. Maqasid syariah ini ada 5 objektif: agama, nyawa, akal, keturunan, harta. Saya tubuh jawatankuasa menilai prestasi kerajaan sejauh mana kita dapat memenuhi keperluan kehendak maqasid syariah. Satu-satu negara di dunia yang ada penilaian terhadap maqasid syariah adalah Malaysia selama ini. Dan MCA tak pernah bantah. Tak pernah bantah. Kita tambah peruntukan untuk masjid, MCA tak pernah tambah, bantah. Malah, yang satu perkara yang saya terasa sangat, masjid-masjid yang diluluskan oleh Barisan Nasional kalau belum mula telah dibatalkan oleh kerajaan BH. Ini ramai wakil-wakil rakyat ni, banyak yang saya lulus. Untuk Tengku Rezali saja Gua Musang dapat 20 berapa juta? 26 juta, 30 juta. Masjid 30 juta untuk Gua Musang. Saya tak pernah ada wakil rakyat, tuan-tuan, dapat 9 buah masjid. Sebab jumpa saya, saya dah lupa saya dah sign. Sign lagi, lulus. Masjid. Tapi bila menteri kewayangannya, nah, saya nak sebut di sini bahawa
salah satu daripada kesilapan besar yang saya tak boleh setuju. Ya, nak buat Kongres Maruah Melayu tapi letak DAP Menteri Kewangan, di mana letaknya Maruah Melayu kalau Menteri Kewangan DAP? Saya nak tanya, boleh dijaga Maruah Melayu ke tidak? Tak boleh. Agenda Melayu tak tahu apa. Saya boleh ulas lagi tapi masa tidak begitu mengizinkan. Saya dua keputusan. Sebab Dr. Mahathir kemaruk sangat nak jadi Perdana Menteri dengan 13 kursi, setuju apa DAP nak. Sebab DAP ada 42 kursi. PKR ada 50 kursi. Bersatu pada mulanya 13 kursi. Saya nak beritahu tuan-tuan, sejarah penubuhan Bersatu ni siapa punya idea? Ada dah tahu kan? Sebab bekas naib presiden Bersatu beritahu saya dia hadir dalam mesyuarat tu. Cadangan idea dia datang pada Lim Kit Siang. Lim Kit Siang cadang pada Tun Mahathir. Tun, tubuhlah Parti Melayu Baru. Objektifnya tarik 10% undi UMNO. Itu saja. Itu objektifnya. Bukan nak banyak. Kurangkan undi UMNO BN 10% dah cukup. Dan sebab itulah kita kalah, tuan-tuan. Kalau cakap tentang pecah belah orang Melayu, kuasa Melayu, siapa yang buat? Maknanya bila kita dengar cakap Kit Siang DAP, angkaranya kuasa Melayu terlepas daripada tangan kaum yang terbesar di bumi kita ini. Sebab itulah hari ini, kita dah sedar hari ini, alhamdulillah. Orang PAS dah sedar, orang UMNO dah sedar. Saya tengok daripada atas sampai bawah. Zaman Tun Razak dulu, mungkin Tun Razak dan Datuk Asri tak sangat, tapi bawah tak bersedia. Hari ini di semua peringkat hendakkan mafakat nasional ini sebagai satu ikatan politik baru dalam landscape tanah air kita ini. Dan inilah yang disebut oleh pemimpin-pemimpin kita, PAS dan UMNO, hikmah kita kalah. Tetapi kita ada satu bentuk ikatan politik yang akan mengubah landscape politik tanah air kita. Dan insyaAllah Tanjung PI ini akan merupakan selangkah lagi ke Putrajaya. Kita tak akan berdiam diri dan kita juga memperkenalkan konsep ini. Saya ucap terima kasih pada pimpinan Barisan Nasional Datuk Seri Zahid kerana memilih calon yang menepati konsep muafakat nasional, yakni di bawah PAS dan UMNO kita jaga kepentingan kaum yang lain. Sebab inilah mengambil roh daripada Piagam Madinah zaman Rasulullah dahulu, di mana kepentingan kaum bukan Islam diambil kira dalam Piagam Madinah itu, tuan-tuan. Sebab Rasulullah nak menunjukkan bahawa Islam, selagi mereka tidak menentang orang Islam, tidak menentang agama kita, kita tetap mempertahankan kepentingan mereka. Inilah kita nak. Dan MCA, MIC dan juga rakan-rakan kita Sabah Sarawak, mereka ini semua ada rakan yang boleh bersama-sama di bawah
lembayung muafakat nasional kita. Jangan kita dengar sangat laporan-laporan yang pakar spinning Malaysia kini, dia spin apa yang dikatakan oleh Wijek Singh semalam. Kononnya Wijek Singh menentang tulisan Jawi. Itu tidak benar. Saya dah cek. Wijek Singh tak pernah menentang tulisan Jawi. Dia kata khat sama dengan kaligrafi lain. Kalau sekolah Cina nak pakai, pakailah. Terpulang pada dia. Dia tak menentang tulisan Jawi. Jangan termakan dengan spinning yang dibuat oleh Malaysia kini. Sebab ini merupakan satu lagi propaganda penipuan desperate yang dilakukan oleh pakatan yang tak boleh harap ini. Sebab itulah kita tak boleh termakan dengan hasutan. Percayalah, Wijek Singh ini boleh jadi satu ujian besar. Bahawa orang kata selama ini UMNO dan mungkin PAS bersama dengan UMNO tak boleh menang di kawasan pelbagai kaum. Kita hanya boleh menang di kawasan bandar saja. Kita boleh menang di negeri Terengganu mungkin. Kita boleh menang di negeri Pahang mungkin. Kedua-dua MB ada sini. Tapi di kursi macam Tanjung Piai, 42% orang Cina, tak mungkin kita boleh menang. Tapi tuan-tuan, kalau kita boleh buktikan bahawa Puan Mahfakat Nasional itu lebih besar daripada kepentingan umat Islam kita pada 16 November ini. Inilah ujian yang terbesar. Jangan lihat secara sempit saja. Jangan fikir orang Islam saja. Kita kena fikir negara Malaysia kemajmukan dan kita mesti mempaparkan Islam ini sebagai agama universal, prinsip-prinsip yang boleh disanjung oleh orang bukan Islam juga. Ini keuntungan untuk kita. InsyaAllah, tuan-tuan, inilah saya harap tuan-tuan semua. Tak kiralah baju merah ke, baju hijau ke, kopiah apa ke, kita mesti lihat daripada minda yang lebih luas bahawa perjuangan kita adalah untuk menunjukkan bahawa Islam itu agama universal yang dihormati oleh orang bukan Islam juga. InsyaAllah, inilah kekuatan kita. Marilah kita ambil kira semangat ini, jadikan PRK Tanjung Piai ini bukan sembarangan PRK, bukan kemenangan Wijek Singh semata-mata, bukan kemenangan MCA atau kemenangan Barisan Nasional, tapi kemenangan juga kepada Muafakat Nasional dan Islam itu sendiri sebagai agama yang supreme, yang tertinggi, tetapi prinsip nilainya boleh dijadikan sebagai diterima oleh semua orang termasuk yang bukan Islam. InsyaAllah, ini ujian kita. Dan saya ucap terima kasih tuan-tuan ramai yang hadir. PH ni sebarang berapa boleh nak tahan saya daripada datang ke Tanjung Piai. Pertamanya bila saya sakit mata, dia kata saya tipu mahkamah. Kenapa saya turun ke Tanjung Piai? Dibawa usul dalam mahkamah pula peguam negara yang pada masa itu tengah tengok final rugby di Jepun. Dia bukan ada di sini, dia ada di Jepun. Kononnya saya dah pergi ke Tanjung Piai hari Khamis. Fakta tak betul tuan-tuan. Saya MC hari Khamis. Hari Jumaat MC dah habis. Saya turun lah kalau MC dah habis. Pulanglah saya kalau mata saya bengkak sikit. Saya tanggung lah. Bukan Tommy Thomas punya hal. Saya beritahu mahkamah, hakim terima kenyataan saya. Dalam apa juga keadaan, saya tetap turun ke Tanjung Piai tuan-tuan. Lepas tetap puas hati, hari
ikut akta parlimen bekas pada menteri ada hak dua outrider tuan-tuan. Ini akta parlimen. Mereka cakap tentang the rule of law. Akta parlimen pun mereka tak hormati. Saya tak kisahlah ada tak ada outrider. Tuan-tuanlah jadi outrider saya. Jaga. Tuan-tuanlah jadi bodyguard saya. Jaga rakyat. Bila rakyat jaga kita, tak ada kuasa lain yang boleh mengatasi kita. Rakyat akan bangkit, tuan-tuan. Bangkit apa? Menentang kezaliman, menentang salah guna kuasa, dan menentang kerajaan yang tak membela untuk nasib rakyat. Tapi pian bos dan rakan-rakan kita jauh lebih baik daripada pakatan yang hancing ini. Terima kasih. Hidup Barisan. Hidup Barisan. Hidup Barisan. Tamir. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Hendak dulang diberi dulang. Dulang bersira sagu mentah. Bangkit berjuang untuk menang. Pantang panglima menyerah kalah. Tuan-tuan dan puan-puan, begitulah suara yang berhormat bosku. Malu apa? Kita terlepas peluang ribuan pekerjaan kerana high speed rail, kereta api laju dalam perancangan bosku. Pusat logistik HSR itu patut ada di kawasan Pontian dan Pekan Nanas, tuan-tuan. Terima kasih kepada bosku kerana teringat pada Pontian dan Pekan Nanas. Ini dalam program pembaikan gerabak badan kepala kereta api pusat logistik HSR. Bersama dengan kita Dato' Jeffrey Dan Atan, Ketua UMNO Bahagian Tanjung Piai. Sila bangun Dato'. Dan bersama kita yang baru tiba, Dato' Sri T. Lianke, Naib Presiden MCA. Terima kasih atas kehadiran mereka. Untuk meneruskan majlis, dengan segala hormatnya saya menjemput yang berhormat Dato' Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden PAS, untuk memberikan ucapan. Persilakan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فرمان الله تعالى sesungguhnya kami yani Allah menjadikan kamu wahai manusia bersuku-suku berbangsa-bangsa untuk saling mengenal satu sama lain. Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah ialah mereka yang paling bertakwa kepada Allah. Yang berhormat pengerusi majlis, Yang berhormat Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO, Yang berhormat Dato' Sri Najib, Perdana Menteri yang ke-6, juga pengerusi Lembaga Penasihat Barisan Nasional. Terima kasih hebat ceramah beliau malam ni. Orang bersalah, tuan-tuan, dia tunduk, dia malu. Keterampilan Dato' Sri Najib malam ni insya-Allah akan membuktikan segala dakwaan pada beliau. Beliau akan jawab sepenuhnya dalam mahkamah nanti, insya-Allah. Kita doakan kejayaan. Yang berhormat Tuan Ismail Sabri Yaakob, Naib Presiden UMNO. Yang Mulia Tengku Azali, pengerusi Lembaga Penasihat UMNO. Yang saya hormati Teli Tiangke, Naib Presiden MIC, MCA. Yang berhormat Tuan Sri Anwar Musa, Setiausaha Agung UMNO. Yang berhormat Datuk Taqiyuddin Hassan, Setiausaha Agung PAS. Atau Engineer Hasni, pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor. Al-Fadhil Ustaz Abdullah Husin, Sojaya Badan Perhubungan PAS Negeri Johor. Yang saya hormati Syed Ibrahim Kadir selaku Presiden KIMA.
Yang Berhormat Dato' Sri Wan Rosdi, Menteri Besar Negeri Pahang Darul Makmur, Yang Bahagia Tuan Merugia Melayu Presiden MIC, yang juga datang sama kita pada malam ini Presiden Markas Sakti, seluruh sah kepimpinan yang saya tidak sebut satu persatu, dan semua hadirat-hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Himpunan malam ini sebagai pelancaran kepada muafakat nasional yang merupakan asas penyatuan seluruh rakyat Malaysia yang cintakan keadilan, kemakmuran, keharmonian. Kita bukan namakan himpunan kita sebagai himpunan muafakat Melayu, tapi muafakat nasional yang menjamin keadilan kepada semua kaum di negara kita, insya-Allah. Tetapi sekalian, himpunan kita ini bertepatan dengan tarikh yang bersejarah. Pada 14 September kita menandatangani piagam muafakat nasional. Hari ini 14 November kita berhimpun pelancaran di Johor, khusus di Tanjung Piai, dan insya-Allah 16 hari bulan nanti tuan-tuan buktikan muafakat nasional berjaya merubah politik masa depan negara kita, insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, cabaran yang besar yang berlaku dalam suasana politik semasa yang ada membuktikan rakyat sangat kecewa dengan perubahan yang berlaku dalam pilihan ke-14. Sepanjang jalan bila saya tengok bendera harapan, rakyat tanya apa harapan? Nak tak di mana harapan? Yang jelas masa depan tidak ada harapan. Dan insya-Allah pakar tak harapan pun tidak akan ada harapan di Tanjung Piai, insya-Allah. Baru-baru ini ada jurucakap DAP daripada PAN datang ke Tanjung Piai. Dia kata dia pelik. Dia tak faham kenapa Presiden PAS datang Tanjung Piai sokong calon MCA. Lengkit siang datang Tanjung Piai sokong Pak Imam. Sebab tu kita kata belajar lagi. Dulu dia cerdik sikit tuan-tuan, lepas keluar ni lagi teruk. Tuan-tuan, yang kita nak pilih ni bukan Imam Semayang tau. Yang kita nak pilih ni pilih wakil rakyat. Kalau nak semayang memang kita pilih imam, tak payah tanya dengan syarat-syarat, dengan rukun dia. Ini kita nak pilih wakil yang mewakili tuan-tuan ke parlimen, MCA dalam blok pembangkang, bersama-sama dengan PAS, bersama-sama dengan UMNO, bersama-sama dengan GPS di parlimen Malaysia. Bila kita buat undi, maka mereka dalam muafakat pembangkang. Oh, dia kata di Kamera Highland, kenapa PAS tak sokong calon bukan Islam? Kita beritahu Kamera Highland, kita tolak DAP. Bukan soal kaum. Yang kita tolak DAP. Di Balakong, MCA bertanding. PAS hantar tugas menyokong calon MCA di Balakong. Yang itu pun takkan tak faham. Saya nak sebut bengong pun takut terasa hati. Tapi macam itulah. Tuan-tuan sekalian, kita tengok pilihan raya kecil pada kali ini antara yang paling teruk dalam sejarah pilihan kecil selepas pilihan ke-14. Tanpa segan silu, turun menteri istihar projek satu demi satu, bagi duit cash. Tuan-tuan, ini menyebabkan rakyat mula doa biar mati cepat wakil rakyat, khususnya PS lah. Ini pun calon ni pun disebut almarhum. Saya memang takut ada pilihan raya sekali lagi pula almarhum, nanti bahaya. Beliau masih hidup lagi, arwah, minta maaf lah sikit.
tersilap cakap. Tetap sekalian, sebab itu kalau kita lihat di mana-mana pun rakyat pertikai tentang janji. Bukan kita yang berjanji. Bila mereka berjanji, janji mesti dipegang pada janji. Orang yang berjanji, pemimpin yang berjanji adalah orang yang melanggar suatu amanah Allah Ta'ala. Hingga Nabi sebut, la dina liman la amanatalah. Tidak ada iman bagi orang yang tidak ada amanah. Bukan saja tuan-tuan sekalian, seluruh negara kena kencing. Ada satu pantun kencing ni pada pengerusi. Pagi-pagi pergi memancing. Pergi memancing naik sampan. Kalau tak nak kena kencing, jangan undi pakat harapan. Tuan-tuan sekalian, ada pemimpin DAP datang beritahu pengundi-pengundi Cina khususnya, kalau muafakat PAS UMNO ni menang, negara tidak stabil, tidak lagi boleh ada kebebasan beragama, nak pergi gereja pun tak boleh. Tuan-tuan sekalian, PAS bukan parti baru. UMNO merintah negara sudah 60 tahun. Kelantan, PAS merintah di Kelantan hampir 30 tahun. Betul lah, saya pun tak tahu guru mana dia baru keluar. Tuan-tuan pergi tengok ke Kelantan. Di Kelantan, patung Buddha yang paling besar, nombor 2 di dunia, yang paling besar, paling tinggi, ada di Kelantan. Masyarakat di Kelantan yang tidak ada wakil dalam parlimen atau dalam Dewan Negeri, kerajaan Kelantan lantik wakil bukan Melayu, bukan Islam, duduk dalam jantar kuasa mentadbir bersama kerajaan. Sebab itu kita minta pergi tengok. PAS bukan parti baru. Sebab itu saya nak beritahu rakan-rakan khusus yang bukan Islam, anda tidak perlu bimbang kalau ada orang yang berpegang dengan agama, sebab agama tidak menyuruh melakukan kezaliman kepada orang yang bukan Islam. Bangsa bukan pilihan tuan-tuan. Saya tidak minta dilahirkan Melayu. Tuan-tuan tidak minta dilahirkan Cina. Tuan-tuan tidak diminta dilahirkan India. Allah yang menjadikan kita bersuku berbangsa. Allah yang melahirkan kita Melayu, menjadikan Melayu, Cina, India. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kata Allah, kami yang jadikan kamu hai manusia, laki-laki atau perempuan, bersuku-suku berbangsa-bangsa. Bukan pilihan kita, bukan pilihan mak kita nak jadikan kita Melayu ke, Jawa ke, Banjar ke, Bugis ke. Ini bosku ni keturunan Bugis, hebat tu sekalian. Bukan pilihan kita. Sebab itu Nabi Asal sebut, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala abyadu ala al-aswad illa bittaqwa. Tidak ada kelebihan orang kulit putih berbanding yang kulit hitam. Tidak ada kelebihan bangsa Arab berbanding bukan bangsa Arab. Kan yang lebih si Allah ialah yang paling bertakwa. India ke dia, Cina ke dia, Iban ke dia, Kadazan ke apa bangsa pun, takwa sifat terbuka. Sebab itu gagasan yang kita bawa ialah gagasan keselamatan. Islam ni makna selamat. Islam ni makna tunduk patuh. Sebab itu Nabi SAW beri amaran, man azani zimmiyan faqad azani. Sesiapa yang menyakiti yang bukan Islam, yang baik dengan masyarakat Islam, yang tidak anti, tidak memusuhi Islam, sama menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana ada seorang rasul yang meletakkan kategori manusia berdasarkan bangsa? Tidak ada. Sebab itu muafakat nasional kita bina semata-mata bagi melihat masa depan.
negara kita mesti diurus takbir dengan penuh panduan, dengan penuh keharmonian, hasil daripada muafakat kita bersama, insya-Allah. Tetap sekalian, saya tahu ramai di antara pengundi Cina menyesal Undi Pakatan Harapan. Yang kata betul ni pun menyesal dulu mengundi Pakatan Harapan. Kalau tidak, takkan tuan-tuan kata betul. Pengalaman ini penting untuk kita bertaubat. Balik semula, saya tidak menyalahkan tuan-tuan. Dalam mood suasana menghadapi pilihan ke-14, bukan saja UMNO Barisan Nasional PAS diserang berbagai-bagai. Ya. Johor merupakan kubu UMNO. Kami PAS terkejut bila Johor juga tumbang kepada Pakatan Hancing. Kenapa? Kerana media sosial. Media mempengaruhi kita. Anak-anak balik beritahu, apa kena tukar, kalau tukar toll free. Bapak yang naik motosikal pun asal free, okey. Dia beritahu, kalau kita tak tukar kerajaan negara kita bankrupt. Dia beritahu bahawa ekonomi kita teruk. Tuan-tuan sekalian, dibentangkan satu demi satu janji dalam manifesto. Tuan-tuan, akhirnya kita akui dalam mood suasana itu perubahan berlaku. Tetapi alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita suatu petunjuk bagi menilai di antara kebatilan dan kebenaran. Ya, akhirnya Perdana Menteri juga mengaku, kami tak sangka menang. Mereka tak sangka menang, sebab itu dijanji macam-macam. Sekarang dalam parlimen, semua benda disalahkan kerajaan lama. Dah setahun 8 bulan tuan sekalian. Kalau kita kahwin ibu tunggal, balu lah sebut janda tu, dia punya nilai dia tinggi sikit. Kalau kita panggil, kalau kita kahwin dengan ibu tunggal ataupun balu, ya ada anak, tu tak kena tanggung lah. Takkan tak beri makan anak ni? Pasal apa tak beri makan anak ni? Ini bapak dia dulu. Kena tanggung lah. Jangan ingat kamu ambil mak dia, kamu nak tolak anak dia. Ini beletrik. Pasal apa tak bayar? Ini suami kamu dululah tak bayar. Bayarlah. Mana-mana kerajaan sekalipun, bila kita ambil alih, kita kena ready untuk perubahan. Ini kenyataan Pakatan Harapan, macam dia menyesal kerana silap menang. Tuan-tuan, hentikan penyesalan dia, mulakan tanjung piai, kita buat perubahan. InsyaAllah dengan ke-15 kita akan pergi Petronajaya. Sebelum saya tutup, kita akan dengar amanat daripada Presiden UMNO. Kami, saya dengan Aziz Zahid duduk bincang bersama mencari jalan. Bukan mudah. PAS dengan UMNO ni bermusuh 60 tahun. Ya. Bukan mudah nak duduk stop sepentas. Tapi tuan-tuan, itu hikmah. Setiap sesuatu yang berlaku, Allah tak buat sia-sia. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Maha suci Allah, Allah tidak akan buat sesuatu sia-sia. Kita belajar daripada kesilapan. Kita mengorak langkah membetulkan. Dan kita beri jaminan kepada rakyat seluruhnya bahawa muafakat ini insya-Allah akan mengangkat martabat Malaysia menjadi sebuah negara punya masa depan bagi rakyatnya, insya-Allah. Kalau kita ingin menoleh bergerak ke depan, jangan terganggu dengan satu dua kemuncuk-kemuncuk dalam permainan. Ibarat orang main bola, memang ada kemuncuk lekat di baju, di stokin.
Jangan sabut, jangan sibuk cabut kemuncuk. Main dulu, menangkan dulu, baru cabut kemuncuk. Bayangkan kalau tuan-tuan tengah main bola, penjaga gol sibuk cabut kemuncuk. Akan ada bisikan-bisikan nak mecahkan muafakat kita ini, insya-Allah kita yakin. Akan ada mereka sebab apa? Sebab yang paling mereka takut, muafakat inilah yang akan menumbangkan Pakatan Harapan dalam peraih ke-14. Untuk itu tuan sekalian, saya nak tutup dengan pantun. Dan saya pengurusi ini memang saya tahu dia memang kuat pantun. Tadi dia jual pantun 1, 2, 3, 4. Saya pun nak guna pantun yang sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tanjung Piai Harapan Rakyat. Mari kita buat perubahan. Kita buktikan. InsyaAllah. Boleh? Mudah-mudahan diberkati Allah Ta'ala untuk akhir tiga perkara. Pertama, jangan tak ada masa dengan Allah. Nanti Allah tak ada masa dengan kita. Jaga hak Allah. Jangan tinggal semayang. Jangan tinggal baca Quran. Dan jangan tinggal sedekah. Pastikan tiga perkara ni tuan-tuan buat tiap-tiap hari. Yang kedua, kalau sekiranya kita jauh dengan Allah, Allah tak tolong kita. Kekuatan kita bukan hanya duduk pada kertas undi. Kekuatan kita bila datang pertolongan Allah kepada kita. Maka jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali, tuan-tuan sekalian, kepada anak-anak muda khususnya, anda pemimpin masa depan. Jaga akhlak, jaga masa depan. Mudah-mudahan negara ini akan diwarisi kepada anda semua yang akan menerjui masa depan negara yang kita kasih ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Terima kasih banyak kita ucapkan kepada yang berhormat Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Tuan-tuan dan puan-puan, tibalah masa untuk